mengendap. Siapa abang awak? Sejak bila kita beradik-beradik? Sejak bila ayah saya? Bila masa mak ayah kita sama? Pedas. Kena okey-okey. Kena sikit. Ada drama ke? Drama apa? Damn. Saya kena berika mana kena kat bawah lah. Takkan saya nak bawa dalam bilik, bawa bertidur sekali, mana muat. Okey, Dato' okey. Motor macam mana? Macam tu lah. Benda pun dah jadi betul. Kita tak boleh nak buat apa-apa. Padah. Weh, terima kasih siapa yang bagi gift tu. Banyak tu korang bagi gift saya. Jangan bagi gift, jangan wazirkan duit. Jangan wazirkan duit korang nak bagi gift kat saya. Kan saya betul-betul nak bagi, bagi lain. Mana Ika? Ika kat rumah dia lah Muhammad. Takkan saya nak bawa kat sini Muhammad. Agak-agak lah Muhammad. Saya pula nak bawa dekat sini. Kang ah, bising pula. Sampai jap. Barang jatuh. Mana barang tadi? Letak kat sana tadi. Mana eh? Mana barang tadi? Aduh. Aduh, biarlah. Lupakan lah. Tak lupa pula barang. Tadi dekat situ. Tadi dekat sana. Tapi saya tak tahu dia jatuh dekat bahagian mana. Itu tak apa lah, lupa je lah. Ya, yeah. Apa ni Muhammad? Eh, kenapa? Apa salah saya? Saya buat apa? Saya tak buat apa-apa, betul tak? Kau kata wanginya kena apa? Kentut. Memanglah kentut. Sebab saya pakai Berryful. Sebab apa Berryful ni mampu untuk kawal kita punya pemakanan. Dia buang-buang toksik-toksik berlebihan. Kalau korang nak ada sifat kentut macam saya, rasa macam nak ketut lawa, buh, makanlah Berryful. Tekan beg kuning. Sekarang tengah sale 0-10-10-10. Ah, itu marketing. Itu marketing. Tadi marketing. Marketing tadi bukan saja-saja. Takkanlah saya nak kentut depan live. Awak pun agak-agak lah viewers. Takkanlah saya Muhammad Iskandar nak kentut depan live. Eh, jatuhlah martabat saya. Ini marketing. Marketing nak membuktikan Berryful ni benda-benda yang jadi. Sebab tu marketing. Tadi marketing. Ah, marketing nak bagikan menjadikan untuk jual sale ni, ah, kenalah marketing. Sekarang tengah sale 10-10-10. Tekan beg kuning sekarang korang. Nak baju aku lah orang duk imbat. Tebal betul kening kan tak? Ya, tebal. Boleh jadi kapek Muhammad. Anjay, playback. Betul, ini marketing. Mana biru? Ada testimoni kentut tak? Tak boleh lah. Takkanlah testimoni kentut. Kalau awak nak betul-betul testimoni, nanti kita jumpa. Okey, macam ni. Cerita jujur macam ni eh. Kalau contoh awak nak testimoni, kita set masa, set waktu, kita jumpa. Nanti saya pusing belakang, awak letak kepala awak dekat saya punya pungkok. Nanti saya try dekat awak. Kalau awak rasa macam perik bau tu, itu toksik lah tu. Itu antara-antara toksik-toksik yang ada dalam badan. Kalau awak betul-betul nak, kita set masa. Cepat. Beg kuning kena. Seluar terkoyak tu kan dah takde lah. Bongok lah tak. Korang tu yang borak-borak macam ni. Kita lupa kan lah. Pungkok je. Yeah. Saya nak mencarut tak boleh. Korang yang mana nak dapatkan Berryful, tekan beg kuning sekarang. Sebab apa, sekarang tengah sale 10-10-10. Memandangkan saya baru lepas makan. Betul tak? Saya baru lepas makan. And then baru lepas makan, ini digalakkan. Eh? Bila kita makan, lepas makan, kita makan Berryful. Sebab apa Berryful ni? Mampu dia buang segala-gala toksik dalam badan. Mampu mengempiskan perut-perut yang boncit. Mampu mengawal macam nak hilangkan lomak-lomak yang berlebihan. Ini, saya makan Berryful. Ini Berryful lah korang eh. Tekan, boleh tekan beg kuning. Sumpah ni, tukan beg kuning. Ada dekat beg kuning. Wey, Mr. Potato, Mr. Potato. Terima kasih. Pinjam dulu 100. Yelah, boncit. Okay. Dia macam jelly-jelly sikit. Nampak tu? Jelly-jelly. Nampak tu? Dia keluar jelly-jelly lah ni. Makan je. Mmm.
Asal pahit. Cuba korang senyum. Manisnya. Mesti korang dekat phone korang macam senyum kan? Mesti korang dekat phone korang senyum kan? Mesti korang senyum kan? Mesti korang senyum kan? Mesti korang macam bila macam cakap, "Wih, pahitnya." Cuba senyum. Betul korang pun kat phone. Korang mesti kat phone korang. Tak nampak Muhammad, tak nampak. Mesti kau kat depan phone macam tu kan. Lah, saya tahulah. Dengan abang tu yang bermisai dah masuk ke hidung. Betul ke tak? Betul. Dia-dia masam-masam manis. Memang betul-betul sedap. Kalau kau nak rasa memang patut lah. Ah, sedapnya Berryful ni. Tapi ni tak boleh lah makan. Kau nak makan, nak makan tak boleh lah. Kau nak makan dua kali sehari. Pagi satu, malam satu. Berryful makan ke hisap? Makan lah. Nak kami. Jom futsal kan nak? Eh, saya tak pandailah main futsal. Kalau awak ajak saya macam memainkan hati wanita, saya pandai. Sebab saya sudah sekarang dah pandai jadi buaya. Asal comel sangat ya Tuhan. Eh, yang mana boleh tengok YT saya, boleh tengok YT saya sekarang eh korang eh. Sekarang ni tengah sale 10-10-10. Korang support lah saya sikit. Yang mana rasa betul-betul macam, "Eh, saya ni peminat kanda lah. Saya betul-betul support kanda lama dah semua benda." Kalau betul-betul minat, tekan lah beg kuning. Tekan try satu berry full. Dah tengok dah. Terima kasih. Serbuk, serbuk dalam. Dia bukan dia jelly-jelly. Faham tak dia? Jelly-jelly. Lah, time-time macam ni lah nak callnya Muhammad. Aduh, macam ni eh? Minta tolong siapa eh? Sekejap. Mamat ni. Minta tolong siapa eh? Aduh, saya lah tengah live ni. Kadang nyala gue happy birthday kat saya. Happy birthday, happy birthday. Motor okey je. Bila nak balik Teluk Ira bang? Motor okey je. Berapa secek dah tu? Ada 10 secek. Dia memang betul-betul sedap. Mat ke? Ya, Mamat. Hai Kanda, jap saya call dia jap. Jadi time-time macam ni lah nak kacau ni. Orang ni sibuk tengah live ni. Time-time ni lah nak kacaunya, nak callnya, nak apanya. Masalah. Siapa tu? Makan. Ni boleh call-call pula kacau macam ni. Sekor. Kacau. Hello, benda Mat? Live ke? Ah, tengah live. Ah, tak apa. Hati kau. Bila nak balik Teluk Ira, nanti saya baliklah. Kenapa? Kalau saya tak balik Teluk Ira, Teluk Ira tu tak boleh hidup. Kenapa? Kalau saya tak balik Teluk Ira tu rasa macam tumbuh-tumbuhan mati macam tu. Tak ada, ada lah. Beli pun rasa, ini ada rasa berry-berry. Dia rasa macam, ni perisa mix berry punya rasa. Oh, begitu, ya. Uish, Kak Z, janganlah bagi gift. Saya tak nak lah korang bagi gift kat saya. Alah, janganlah. Saya tak nak lah orang bagi gift macam ni banyak-banyak. Cukup lah Muhammad. Muhammad Fatihah, Nur Fatihah, Muhammad. Muhammad semua dah cukup lah. Saya tak nak lah korang bagi gift-gift macam tu. Banyak sangat lah korang bagi. Saya ni tak tahu nak balas macam mana. Kalau terus-terus baling-baling gift macam tu, cukup lah korang. Jangan bagi rose. Jangan bagi rose. Kalau nak bagi besar-besar, bagikan paus. Janganlah bagi rose. Janganlah. Tolonglah. Tengoklah. Jangan bagi rose. Tolonglah. Kalau nak bagi kita api ke, besar-besar ke, ape ke, kera ke, monyet ke, lion ke, tolonglah. Tolonglah. Beli Berryful ke? Ya. Kalau lah kena ni, ya betul. Itu bergurau, kakak-kakak yang tu bergurau. Ya, kakak bergurau tadi tak ada macam meminta sangat. Tak, tadi itu bergurau. Kakak yang tadi main-main tadi. Bukannya saya nak macam betul-betul semua benda main-main tu. Main-main.
Takkanlah saya nak suruh minta akak Izra macam tu, betul tak? Takkanlah saya nak minta benda-benda macam tu. Saya tak ada, saya bergurau je tadi. Betul-betul, saya tak ada niat pun nak macam nak bagi tahu nak pause ke. Tak ada, saya bergurau je tadi, betul. Tak adalah, takkanlah saya nak pause, betul. Saya tadi bergurau saja nak menganjing dia orang ni supaya berhenti bagi gift. Tak payah bagi gift, tak payah bagi gift. Tapi dia orang ni sibuk bagi gift. Dahlah, akak jangan bagi gift dah, cukup-cukup, berhenti. Dah, jangan bagi gift dah, cukup. Cukup dah, dah. Jangan bagi gift dah. Berhenti. Jangan bagi gift dah. Cukup dah. Jangan bagi gift banyak sangat tu. Cukup. Dah. Alah, apa ni dah? Korang ada masalah apa? Kalau betul-betul korang rasa macam banyak sangat duit, duit dari korang bank tu tak tahu nak buat apa, tekan beg kuning sekarang. Ha, support perniagaan saya, Berryful. Sebab apa dengan Berryful ni, bukan sekadar contoh macam ni. Kalau korang bagi gift kat saya, korang tak dapat apa-apa pun. Saya tak boleh bagi apa-apa tu. Sekadar korang bagi senyum. Gayat. Ada balon, duduk atas balon, gayat. Kak gayat. Banyak tu sangat tu bagi tu, abang. Akak Pina, akak Muhammad, akak Z, semua benda tu banyak sangat tu. Ya Allah. Dahlah, kakak-kakak, saya tak nak gift. Sekarang ni cuba korang bayangkan, eh. Korang kita bayang sama-sama, eh. Korang bayang, eh. Korang bagi gift kat saya, saya tak boleh bagi apa-apa pun kat korang. Cuba korang bayangkan, korang beli beg kuning, korang dapat bagi saya sale. Affiliate, bagi sisil. Lepas tu juga konggut dapat bantu untuk diri korang, untuk kawalkan kitaran pemakanan korang. Mampu buang-buang lemak berlebihan di badan korang. Lepas tu mampu mengawal kempiskan perut-perut yang boncit. Lagi bagus. Abang Jaya, mantap konten hari ni. Terima kasih, man. Konten hari ni memang saya buat sehabis baik, InsyaAllah. Next konten untuk episode kedua, Langkah buaya, nanti saya akan start, saya akan fikir idea apa pula saya nak buat. Itu tunggulah. Nek, terima kasih siapa yang tengok. Terima kasih sangat-sangat. Kau boleh tekan beg kuning. Kalau kau betul-betul nak support saya, tekan beg kuning sekarang, okey? Terima kasih korang. Kau tengok. Oh. Teka apa? Teka apa? Teka lah. Apa dia? Kalau dah ada benda-benda macam ni, ini apa? Teka. Apa dia? Kalau dah macam ni, dia macam ni. Apa dia? Salah, bukan pari-pari. Jentik-jentik. Jentik. Aduh, barang jatuh lagi. Barang ni, aduh. Apalah boleh jatuh pula. Daripada tadi tak jumpa-jumpa ni. Mana pergi ni? Tadi ke cari? Tak jumpa-jumpa ni. Mana ni? Apa lagi kalau korang rasa macam saya dah tunjuk buktinya tadi. Kalau siapa yang perasan lah, saya tunjuk bukti dah. Kalau korang betul-betul nak tekan beg kuning sekarang, bukti pun dah ada. Dengan tiba-tiba tadi saya pun lepas makan saya makan Berryful. Nampak? Toxic segala dah buang. Marketing. Yang tadi marketing. Yang tu adalah salah satu daripada marketing. Nak tunjukkan bukti keberhasilan dia. Nampak? Marketing. Baru sampai sini kan, ini marketing tu. Marketing, takkanlah saya nak kentut dalam live. Ya Allah, orang dah bagi gift-gift banyak dalam ni. Takkanlah saya nak kentut depan live. Agaklah. Takkanlah Kak Z, Kak Izra, Abang Muhammad, Abang Pina, Kak Pina ni semua muda dah bagi gift kat saya. Lepas tu saya nak kentut pula depan Kak Pina tu depan muka ni, tengah tekan-tekan gift. Takkanlah saya nak bagi dia kentut, betul tak? Nanti ke... Takkan buruk muka Kak Pina kena kentut, betul tak? Takkanlah saya nak buat macam tu. Itu marketing tadi. Tadi marketing. Saya nak buat agak-agak lah korang. Betul. Bergetar-bergetar hatiku bila bertemu si gadis ayu cantik yang parasmu. Betul ke Berryful? Ya, dan tadi pun saya dah buang angin dah. Tak percaya, tekan beg kuning sekarang. Support saya malam ni. Macam mana nak konsum Berryful? Buka je, saya dah tinggal berapa secep lali. Bila nak comeback, tekan serap gini, serap makan. Susah. Kak, Abang Z, Kak Z ke siapa ke, jangan bagi gift. Saya tak nak gift.
Tolonglah, saya cukup korang beli sale je dekat saya, beg kuning tu. Support ni dan korang pun dapat benefit juga daripada ni. Ah, bukan sekadar korang bagi gift juga. Korang juga dapat benefit, jangan bagi saya gift dah. Korang tekan beg kuning, support pembelian saya ni. Lepas tu korang bukan setakat korang bagi support sale saya, korang juga mampu untuk untuk sistem mana korang, kau faham tak? Jangan bagi gift dah. Akad Natasha, Abang Oraji 835 dah, cukup. Cukup, kalau orang Singapura nak order baju AIT macam mana? Oh, itu ada, dia ada tu lah. Siapa nama tu? Orang Singapura punya dealer kat sana. 10 secek ke untuk 10 hari? Dia macam ni lah. Saya boleh cakap korang, benda ni akan bagi korang nak buang. Nak bagi buang, lepaskan segala angin. Dia boleh kawalkan sistem pemakanan korang macam tu. Ya ke tak kentut? Dia akan bagi kentut lah angin kan, Muhammad. Nak bagi keluar angin segala toksik, memanglah kena kentut. Awak pernah tengok orang, orang hidup, eh jangan acah boleh tak, jangan acah. Kau jangan jadi acah, acah jadi macam, awak saya tak pernah kentut lah, saya tak boleh makan beriful. Tak apalah, saya tak nak makan beriful sebab apa, saya tak pernah kentut pun. Eh, kalau boleh mencarut ni, saya mencarut awak tau. Tak pernah hayat orang hidup satu hari tak pernah kentut, ni saya ada kentut punya. Awak jangan nak menipu saya, awak dah cakap awak acah. Acah terpaling, terpaling macam, terpaling orang panggil apa? Terpaling, terpaling tak kotor lah. Kentut tu biasa lah. Cuma ni bunyi tak bunyi je, cuma orang tahu tak tahu je. Ah ha, kalau macam tu, kalau kalau jenis-jenis open mind macam brut. Ah ha, kalau jenis-jenis muka-muka kabar-kabar ayu, kabar-kabar cantiknya. Ah ha, itu sikit kalau dah nampak muka dia. Ah ha, gitu kita dah faham dah. Saya perasan je kawan-kawan saya macam dekat office eh. Adalah segelintir-gelintir tu. Saya perasan je duduk atau meeting eh. Duduk atau meeting kan. Saya perasan dua orang macam tu. Dia macam dia pandang ke kanan, dia pandang ke kanan, dia pandang ke kanan eh. Saya jenis, saya bukan maksud saya memahati, saya just tengok lah eh. Dengan Abang Alif tengah cakap depan, Abang Alif tengah cakap depan, dia pandangkan eh, dia senyum-senyum. Lepas tu Abang Alif buat kelakar sikit, gitu. Dia nak gelak, dia macam, gitu. Betul, adalah soalan tu, saya tak boleh nak bagi tahu. Aib. Aira. Aib. Dah kata ada tersebut pula dah. Lupakanlah, ada. Kandalik itu bukan Aira lah, orang lain lah. Kandalik kurba, tiba-tiba Aira. Kalau pregnant boleh tak kena? Boleh. Dia 6 bulan ke atas boleh makan. 6 bulan ke atas. Kau tekan beg kuning sekarang. Terima kasih yang mana bagi gift Akak Pina, Abab yang bagi gift Akak Izra, Akak Zee, Abang Zee, Muhammad Hakimi, Abang Afiq, Arbang Royji, Sandra yang bagi gift Alif Azman, Abang Maisara, semua benda. Terima kasih sangat-sangat murah rezeki daripada Kumo Siap Tuan. Sebab apa sekarang tengah sale 10-10-10. Ah 10-10-10 dah 30. Sale 10 hari bulan 10. Ah sale 10. Oh. Ah sudah. Tingginya terbang. Gaya. Akak janganlah bagi benda-benda macam tu. Saya nak berniaga ni. Kalau akak start main-main beli-beli gift, saya tak boleh duduk diam. Saya kena bang, dah lah. Dan jangan bagi gift dah. Cukup, jangan bagi gift dah. Cukup eh. Cukup lah, saya tak boleh nak berniaga ni kalau macam ni. Saya tak boleh nak berniaga ni kalau macam ni. Kalau semua binatang awak. Think of the rose. Smell so good. Think of the rose. Smell so good. Think of the rose. Smell so good. Ya. Gang, dah bang. Dah. Cukup. Dah start dah semua nak baling rose pula dah. Cukup! Aku ni. Jangan buat aku panas tau tak? Jangan buat saya panas. Dah cukup. Sekarang ni saya nak berniaga ni, Muhammad. Rose ni tak ada. Rose ni tak ada. Sedapnya nasi lemak 5 posing. Yes. Tengok pada rose. Wanginya. Sedapnya. Tengok pada rose. Wanginya. Sedapnya. Tengok pada rose. Wanginya adanya. Bang, nak berniaga ni, bang? Dah eh? Dah, cukup. Nak berniaga ni?
Bang nak berniaga ni bang, kalau abang rasa macam abang kakak ni rasa macam banyak duit abang kakak, tekan beg kuning sekarang. Bukan setakat abang dapat dapat bantu saya untuk sale, tapi abang juga dapat bantu untuk diri abang juga tau. Abang kakak tau, tekan beg kuning sekarang. Abang oh terima kasih, abang oh abang rahsia, abang kakak-kakak bagi rezeki saya, terima kasih sangat dah. Saya dah tak nak lah korang, saya tolonglah, support saya berniaga je, tolonglah, tolonglah. Saya tak minta apa-apa, tolonglah, tolonglah, tolonglah. Saya tak nak apa-apa, tak nak gift apa-apa pun, tapi tolonglah support saya berniaga, tekan beg kuning sekarang tu je. Lepas tu beli, lepas tu nanti dah sampai barang makan pula. Okay, dah cukup, cukup, jangan bagi dah, cukup banyak sangat tu. Bagi gift besar-besar pula. Janganlah bagi gift besar-besar. Aku sumpahkan kau jadi burung. Ha, sudah. Tingginya. Tingginya. Dah lah kakak. Dah lah. Macam malas lah buat NPC-NPC. Dia tengok sakit macam ni. Aduh bang, dah cukup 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 cukup. Nak berniaga ni bang, dah jangan bagi gift dah, cukup lah. Saya tak nak gift lah, tolong lah. Saya tak nak gift dah, cukup eh. Tak nak gift lah sekarang ni. Tekan beg kuning, dapatkan berry full. Berry full ni mampu untuk kawal semua pemakanan korang, mampu buang segala toksik dalam badan, mampu untuk abang-abang bo'o, abang bo'o. Alah, penutup botol jatuh pula, nak ambil pula lah. Cari apa? Nak dengar apa kan? Mesti macam mesti kena kentut ni. Dah jatuh mesti kentut. Tak ada. Kena tipu. Kita sahaja je. Kena tipu. Kita sahaja je. Acah-acah lah tengok. Bukan tak bunyi, memang sahaja. Memang saja buat macam tu. Saja je. Kena tipu. Saya nak tahu tak? Awak depres. Tengok belah sana ada kamera. Tengok belah sana kakak ada kamera. Tengok belah sana ada kamera. Tengok tak ada kamera. Sana ada kamera. Lepas tu kakak ni. Kakak dengan abang pun. Lepas saya cakap tunjuk tu. Ada kamera. Tak ada. Memang takkan ada ni kat rumah abang. Kenapa? Mana nasi? Tak ada, aku tak beli. Aku dah cakap aku sekejap je. Jangan bagi gift, tolonglah. Saya tak naklah gift ni. Saya nak korang beli beg kuning je ni. Cukuplah dah. Janganlah banyak sangat tu dah. Aku penat betul lah macam. Bang, nasi tak beli. Sekejap lagi kita keluar lah makan. Oh, hutan sesuai sangat kan nak? Ya, dia kalau buat hutan, buat monyet, buat ke, semua sesuai aku dah. Jangan bagi dah. Dah, jangan bagi kau eh. Kau nak yang dapatkan. Ni saya tak jadi menjual ni kalau macam ni. Kalau gaya macam ni, bagi. Bagi gift. Cukup. Yang mana untuk dapatkan, untuk bantukan korang contoh yang tiba-tiba kan. Comel lah you, terima kasih you. Awak takde lah, biasa-biasa lah, tak comel pula. Awak tak comel pula. Kenapa awak cakap saya comel? Awak tak cermin pula. Sebab adulah tiny lah. Memang pasang lagu pula. Sekejap lek. Kau buat macam mana ni? Sekejap je. Kau tak boleh tutup. Tak boleh tutup. Sabar lek. Ya Allah, macam ni. Boleh pula lag pula. Tak jadi jual dah. Jadi kadang tak leh apa dia, tak leh ikut ekor saya. Mula dah bukan. Terima kasih korang yang mana bagi gift, kakak-kakak bagi rezeki saya, terima kasih. Tapi sebenarnya Putri, terima kasih. Putri yang bagi rose, terima kasih. Akak Putri, kakak-kakak bagi rezeki kat saya. Yang penting kakak-kakak yang mana dalam ni, saya kat sini adalah seorang
Kekan dah yang ingin memberitahu yang mana semua yang dalam ni Beautiful ni ada benefit dia. Benefit dia yang mana yang macam tu, macam kau tengok macam ayang, kenapa ni B? Kenapa ni B? Ayang, tengok perut B. Perut B dah dah ke depan dah sayang. Tak apalah B, okey je. Walaupun perut ke depan, baby takkan tinggalkan B. Tipulah baby, macam mana cara nak kempiskan ni? Alah baby, senang je. Nah, makan Beautiful. So apa dengan Beautiful ni, mampu untuk mengempis perut-perut baby, semua benda, dan mampu juga mengawal semua pemakanan baby. Terima kasih. Ni kalau nak tekan beg kuning sekarang. Penat ni. Cakap seorang pun dia ni. Habis tu nak cakap dengan abang. Abang jauh handsome lah dia ni. Terima kasih abang. Tak ada lah, biasa-biasa je abang. Ini filter ni, kalau tak muka betul-betul ni lari orang sebenarnya. Cuma terima kasih. Semoga kandar pemuda kandar urusan Ami mengandung boleh kosium tak? Mengandung 6 bulan ke atas. 6 bulan ke atas Muhammad. Cang-cangkang kenjang boya. Geng cacing ke geng boya? Sekarang ni dah gua dah jadi geng boya bos. Ada lagi tak? Ruam. Terbaik lah boya buat konten ibu kita orang. Terima kasih. Muhammad dah beli. Terima kasih. Serius lah dah beli. Jangan bagi fake ho. Ya Allah, macam mana saya nak buat ni eh? Saya tak pandai ni benda-benda komputer ni. Kena tu kenapa kan lah? Jatuh motor. Tetap ramai beratur untuk Kandai. Terima kasih. Kandai dah repost ke belum? Repost apa kakak? Bang. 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 Abang ke kakaknya bang. Abang O. Kakak O. Bang, banyak sangat tu bang. Dah lah. Dia dah bagi. Cukup lah bang. Banyak sangat tu abang bagi. Oh, abang bagi kapal terbang tu bang. Abang, oh, abang bagi kapal terbang laju tu bang. Kan best eh, kalau kapal terbang tu kita boleh bawa pergi Israel. Kita hancurkan semua ada kat sana. Tapi kenapa kapal terbang tu muncul kat sini? Bang, terima kasih bang. Terima kasih. Kak Fahad, comel. Abang banyak sangat, tak payahlah bagi gift. Saya tak minat lah korang bagi gift kat saya. Tolonglah. Ni betul lah, saya tangan tak angkat, semua tak angkat. Tapi betul lah, jangan bagi gift. Sebab saya tengah ni, tengah comel kan dah. Tinggal nombor telefon lah. Tinggal nombor telefon. Yang mana saya cakap comel tu, tinggal nombor telefon. Bagi nombor telefon. Lagu kan dah. Lagu macam mana? Saya punya ni tak boleh buka. Buaya manja. Untuk plastik kan dah. Ya, kan dah temulu kat mana? Semekong kan dah, demam pula. Tak lah. Abang O, terima kasih. Yang mana betul-betul nak dapatkan Beautiful, take back kuning sikit. Beautiful ni memang bantu. Kalau contoh, saya punya Beautiful, flying kiss sikit kan lah. Okay. Aku pula menyampah pula tengok muka aku. Orang lain buat flying kiss okey ke? Tanda aku buat flying kiss, aku pula menyampah. Aku rasa nak sepak pula cik aku punya telefon ni. Aku pula yang menyampah tengok. Aku okey je bila tengok orang lain, bila perempuan balik kan. Orang perempuan buat kan. Awak-awak bagi flying kiss elok je. Tanda aku buat flying kiss, aku pula rasa nak sepak je muka aku. Rasa nak terajang je muka aku ni. Kosong tempat. Terima kasih. Abang, abang kakak-kakak yang bagi rezeki. Terima kasih. Oh, banyak sangat tu. Kak Aziz banyak sangat. Abang Izra, Kak Izra, terima kasih banyak sangat tu. Abang Pina, abang-abang bagi rezeki. Terima kasih sangat-sangat. Semoga ceria selalu guys. Terima kasih. 04 call lah kan dah. Eh, janganlah macam tu. Call-call. Saya ada hati. Saya kan, hari kan saya dah declare dengan Ika. Ha, kalau korang nak tengok seterusnya hari next pula nanti. Tengoklah berapa episod lanjak dengan hari esok konten lain pula macam tu. Video call kita okey. Beautiful ni boleh bagi high flight tak? Tak boleh. Wah, betul-betul lah Kak Uda bagi nombor telefon lah Kak Uda. Eh? Kak Uda memang betul-betul type nombor telefon. Eh? Saya bergurau tadi tau. Tadi saya bergurau. Saya tadi terterai Abang O'o. Mana tahu Abang O'o nak declare dengan saya. Tapi tiba-tiba Akak Udah memang betul-betul bagi nombor telefon Akak Udah eh. Akak Udah memang betul-betul bagi. Memang betul-betul berharap saya call ke macam mana? Saya takkan call. Ya Allah, janganlah bagi betul-betul. Saya pun kalau nak bagi pun bagi kat Abang O'o ni je.
Sebab dia abang kan. Abang boleh lah kita mesej-mesej. Kalau dia perempuan saya tak layan. Kita tanya dululah, kita tanya. Awak laki ke perempuan? Baik-baik, jawab lelaki eh. Tolong jawab lelaki. Kalau jawab lelaki boleh lah, saya ambil nombor telefon awak. Abang awak lelaki ke perempuan? Ada 10 secik, ada 10 secik. Puan, kena muah pula. Tak nak lah, membazir lah muah. Sekali perempuan. Ya Allah, sekali perempuan masak aku lagi. Eh, baik, saya datang. Ibu peri. Banyak tu bang. Bang, banyak sangat tu, jangan bagi gift. Kau dah apa? Kesian member. Macam mana dah bagi gift? Siapa bagi gift tu lagi tu? Siapa bagi gift tu? Terima kasih abang-abang, kakak-kakak. Patah lagi kata tu. Hai Godot. Hati sagi, ya. Terdengarlah, dekat kelam tak ada air lah kandar. Dekat kelam tak ada air. Awak ada nampak saya macam menteri, menteri jabatan air ke apa? Puteri saya dah cukup lah. Janganlah bagi gift seorang lah, akak. Akak saya mohon yang last, saya boleh tak tutup gift sekejap? Saya ni nak jual produk ni masalahnya, kakak. Abang, kakak boleh minta tolong saya? Saya nak meniaga ni, abang, kakak. Abang, kakak, saya nak meniaga ni untuk lemak, untuk lomak-lomak, untuk badan-badan hot boncik, semua benda. Tapi kalau hot demo ni, kalau mari-mari umum kawan, bagi gi, kawan tak nak. Kawan nak oyak ke demo ni, ni barang ni memang laku kerah. Sebab apa barang ni kalau tonton ada gewe demo, gewe, kau ada pasangan oyak. Oh, bi, tengok ni perut baby ni, Allah. Besar gerak, eh. Oh, kena ni, bi. Baby nak buat lagu ni, baby. Baby jangan risau. Macam ni je bawa. Bi cakap gitu boleh lah, baby. Nah, makan beri full, nah. Tolonglah aku lah. Yang bagi gift dah. Mana bila dia sadar kan lah. Mana saya tahu. Kena nak request sayang Anis. Minta mohon je. Saya bukan tak nak pergi. Saya bukan tolak rezeki daripada korang. Cumanya sekarang ni, better saya kan tengah berniaga. Saya tak naklah korang bazirkan duit untuk saya. Cukup korang sekadar masuk live saya, pergi kat YT saya, tengok video saya pun dah okey dah. Saya tak nak korang keluarkan duit untuk saya. Cukup lah. Dulu memang saya live untuk cari gift. Tapi saya tak ada. Saya naklah korang support YT saya je. YT saya, lepas tu korang macam share saya punya YT. Cukup je. Tu je. Dah tengok dah. Terima kasih. Rindulah kat utara kanda. Awak ang rindu. Mana bidadari. Send the love. Terima kasih. Very kau kita. Saya tak boleh kalau orang bagi gift, saya kena sebut nama dia. Saya rasa macam appreciate sikit. Dia bukan apa tau. Bila orang bagi gift ni, kita sebut nama dia macam ni. Ini degil ni. Degil. Abang akak hash ni. Degil. Degil. Memang kat sekolah tu, dengan akak-akak-akak eh. Saya bukan nak... Nak akak ni memang kat sekolah. Jadi kalau cikgu masuk pintu depan, pintu kelakar, pintu keluar, pintu belakang. Sebab apa tak dengar bahasa? Orang nak cakap je, Jangan bagi gift ni. Abang Yuzu sama ni. Ini kalau kat sekolah ni, yang mana bagi gift ni? Cerita Yuzu eh. Ini kalau kat sekolah ni, yang mana bagi gift? Dia kalau cikgu masuk pintu depan, dia keluar pintu belakang. Dia kategori pelajar-pelajar yang bermasalah. Jadi macam masalah. Orang nak cakap. Saya tak nak. Ni seorang lagi bang O. Ini ketua dia, ketua. Ini ketua dia, ketua. Ni ketua. Ini ketua nama bang ini. Ketua dia. Tadi ni ketua ni akak has apa dia ketua dia bang O, betul ai has dia macam budak-budak bermasalah. Dia ada group dia, group budak-budak bermasalah. Dahlah kakak, ayu orang tua marah bukan, jealous lah tu tak dapat jadi ketua. Bukan jealous bang, tak nak. Jelis tu. Jadi ketua. Ajaklah Syami. Dia tengah tidur, Muhammad. Dia tengah letih tu. Tak tahu apa yang letih tau. Kat hair sejak lah. Saya penat lah orang macam ni. Dia duduk pomot-pomot tak nak.
Tak nak sudah, tak ada orang pun pelawa. Ih, gerau ni. Dia mesti perempuan. Oh, ni perempuan lah Zaku ni. Dia perempuan lah. Sebab dia cara dia cek dia tak nak sudah. Tak ada orang pun pelawa. Macam perempuan-perempuan kalau ada masalah kan. Betul tak? Tapi sebenarnya dia nak. Betul tak? Abu, ah kan? Okay, betul tak? Mesti dia perempuan. Sebab selalu sebut tak nak ni perempuan je. Jangan marah-marah. Bukan marah. Tak nak kau. Beg kuning, tekan beg kuning. Dapatkan beg refill, dapatkan beg refill. Tekan beg kuning, tekan beg kuning. Sebab apa dengan beg kuning? Mampu untuk kawal semua kitaran hek orang. Tekan beg kuning, tekan beg kuning. Kadang tak suka, tak suka perempuan sebab tu. Bukan tak suka perempuan. Okey, kedak kena okey. Datanglah Singapura, insyaAllah. Okey dah, kanda. Verika okey tak kena? Okey je, kanda. Aurat selut-selut, insyaAllah. Tak, insyaAllah, doakan saya. Geram aku tengok dia pakai hoodie macam tu. Terima kasih abang kakak-kakak bagi Verika okey tak kena? Tak tahu, selek. Memang selek. Saya baby awak langgar Verika tadi. Verika okey tak? Dah cakap nampak rambut telinga tu. Mana Nazrul? Saya kena panggil Nazrul sekejap eh korang eh. Saya kena panggil Nazrul. Smooth please. Sekejap, saya kena panggil Nazrul. Saya tak pandai. Mana? Mana Mat kan? Tak ada. Nazrul? Nazrul? Ya. Nazrul? Nazrul ada? Tidur? Ha. Alah. Macam mana eh? Macam mana eh? Siapa pandai? Aku dah lah tak pandai. Mana aku nak buat ni? Saya lah tak pandai benda-benda gini. Oh, dia betul kat belakang ni ke? Akan meletup pula PC orang ni. Aku ni haram. Tutup pula. Bukan. Macam mana kau orang buat? Restart monitor. Aku monitor pun tak tahulah Muhammad. Motor balik pula. Salam dari Sabah. Pak I ada. Dulu cikgu ajar kat depan, sibuk keluar ikut pintu belakang ha. Sebab itulah tak pandai. Bukan. Saya tak ambil belajar bab komputer. Komputer tak ambil tahu. Tak belajar lah bab-bab komputer, tak belajar. Saya tak ambil aliran komputer, saya ambil accountant. Saya ambil account lah, tak ambil komputer. Buang PC kena, kena kena balik. Ke koyak, tanya bidadari. Tak habis, bidadari, bidadari. Saya sahaja je. I wait you come for Singapore. Terima kasih. Spark plug rosak tu. Ini bukan motor Muhammad. Masa cikgu ajar banyak main-main banyak sangat. Mana ada. Sama lah account. Kita bakar je. Minyak habis kot. Kau buat macam motor je. Utility tu apa? Utility tu apa? Tengok YT cara-cara dia. Dah kalau PC tak boleh buka, aku nak tengok YouTube macam mana Muhammad. Engkau ni kalau nak cakap BODO tak elok pula. Sebab apa nanti orang cakap mencarut. Dah kalau PC tak elok, ni Muhammad. PC tak elok, habis tu aku nak tengok YouTube macam mana. PC ni! Pakai phone. Betul juga kan, pakai phone. Aku yang bodoh punya. Yalah kalau laptop tak boleh buka phone, aku ada dua. Bukalah guna phone. Alah aku yang bodoh punya. Seri bang, seri kakak. Tak payah marah, bukan marah. Korang dulu buat ekor imbang tak? Imbang. Tahu pun, tenam-tenam, baru bertenam. Pujuk PC tu Mamat. Tak payahlah pujuk-pujuk. Luka ada hati. Kembali ingatanmu padaku. Bosan sudah aku menyimpan rasa.
Junju kita kacau orang pula nak. Tak nak lah. Boleh ikut ni. Bismillahirrahmanirrahim. Aduh, tak accept lah. Dia sombong lah korang. Sombong. Asal dia sombong-sombong dengan kita ni, janganlah sombong-sombong. Kan saya nak borak dengan awak. Awak janganlah sombong-sombong, please. Please, ada lagi tak ruang? Mana yang boleh ni? Dina, terima kasih. Cumi-cumi kan lah, lag kan lah. Itulah, dia kalau invite-invite sikit lag. Invite-invite sikit lag. Lagi, jazz kan lah. Tak nak lah, saya takut lah invite orang. Pekerja siam. It's the night. And then I mind from someone like you. Withdraw. Good girl. Saya tak tahulah. Saya tak ambil cara pasal orang. Eh, abang kakak bagi rezeki saya tengok. Bang Samad okey ke? Saya tak ambil tahulah pasal orang. Diri saya pun tak terkawal. Buat apa saya nak ambil tahu pasal orang? Ah, saya pun terhuyung hayang, terhuyung hayang. Sebab kan korang support saya je mampu untuk macam bersyukur sikit. Alhamdulillah korang support saya punya YT. Alhamdulillah macam tu. Tanya mambang, lag lah kan dah. Mana ada lag? Okey je lah. Pakai internet murah, faham tak? Saya invite orang sebenarnya. Line RM1. Dia dengar weh dia cakap. Ya kak? Hai. Hello. Saya lag tak? Saya lag tak? Aku lag. Aku rimas. RM30 dah dapat RM30. Buatlah top up unlimited. Itu pun susah. Kau ada tiga orang. Kalau ada satu lag, ini RM10 kan boleh beli top up. Post sekejap lagi. Aku nak promote ni sampai pukul berapa kan? Pukul 9. Ini boleh kot. Eri. Even Omam betul tu kan dah. Kena siap ke minum dulu kan dah. Eh tak boleh. Saya tak boleh. Saya memang kena jual barang-barang ni. Saya kena sale. Ada sale, okey. Kalau tak ada sale, tak boleh. Saya harap korang ada sale lah. Tolonglah saya, tolong. Eh, mama ajar buat lah dengan kekanda. Apa? Adik kekanda, adik. Eh, ajak, jangan nangis. Awak macam jumpa Tuhan pula. Awak jangan menangis. Tak nangis lah. Ya. Yeah. Dia lag pula. Tak lag, tak. Promote Berry Full ke? Apa dia? Nak promote Berry Full ke? Promote Berry Full. Yelah, macam nak promote tapi tiba-tiba awak buat macam ni, kenapa? Oh, iya ke? Tadi buat ke? Awak tiba-tiba awak sambil menyelam sambil tu kan? Sambil menyelam, sambil minum air kan? Macam gini terus ya, tangan awak eh. Kekandilah. Sambil menyelam je. Eh tak, saya tak perasan. Sorry. Awak panggil tak. Siapa tu? Saya dengan mama saya, dengan adik. Awak panggil siapa? Mana mama awak? Adik. Mana boleh, mak saya tak pakai tudung. Aduh, saya lag. Eh, awak yang lag ni. Aduh. Tak boleh, saya tak boleh nak imbat orang. Saya tak boleh nak picking orang, tak boleh nak imbat orang kot. Engkau yang lag. Ya, saya yang lag. Macam mana? Yaya ni yang viral putus cinta tu kan lah. Itulah. Saya tak kenal pun sebenarnya. Lawan lag tu ke? Lawan lag ke tu? Aduh. Lag lah. Tu masalah ni. Macam mana saya nak borak dengan orang ni kalau macam ni? Bukan apa pun nak ajak borak je sebenarnya. Tak nak apa-apa pun nak ajak borak. Beli internet mahal sikit. Saya pakai wifi. Tapi sebab saya duduk ramai-ramai kot. Gift banyak dapat belilah internet. Okay, minta maaf. Yalah. Kalau dia main-main pasal gift ni, saya minta maaf. Saya pun tak boleh nak buat apa-apa. Kalau dah start main dengan gift, gift bukan saya yang bagi lah ni, boleh kot. Semoga sihat, terima kasih. Jangan pakai line RM1, Muhammad. Ya, Muhammad. Sedih internet. Pakailah bil.
Saya pakai wifi Muhammad. Awak faham tak wifi Muhammad? Awak buat macam tak. Eh akulah ni. Masak aku ni. Perisa apa tu? Ni mix berry. Kalau korang nak rasa macam ni nasi lemak, tekan beg kuning sekarang. Sebab apa ni memang betul-betul mujarab. Kena tu kenapa korang nak jatuh motor Muhammad? Rumah ada air ke kena pinjam air Nuni Lansari? Wifi jiran ke? Yelah. Cuba ajak mama borak kena. Sekejap eh. Saya ada mama tak. Oh mamba ni saya imbat mamba. Comelnya kanda, comelnya kanda. Jual produk apa tu? Ya, yeah, bila kau cakap comel aku kena. Bila aku nak buat balik dekat kau, aku rasa macam sebesalah pula nak buat. Ah, kau memang takkan buatnya kat aku. Sebab aku bila nak cakap comelnya mama rasa macam tak boleh. Okay Mat, kau anggap je lah aku ni kat dalam AI Mat. Lepas tu kau cuba buat Mat. Kau tak puji aku, kau tak pernah puji aku handsome Mat. Kau tak pernah puji aku handsome, kau tak pernah puji aku comel. Okay, kau cuba. Okay, kita pergi ke kamera. Apa hal nak kena ketepikan pula? Haa, ketepikan dulu. Confirm kalau ketepi aku boleh buat. Okey, aku tak buka. Haa, comel je mama cok. Betul-betul lah, Mat. Ya, betul lah. Okey, eh. Ah, aku buat. Kondisi siap kau? Tak. Ha. Okey, satu, dua, tiga. Comel je mama. Tak ikhlas dong kau. Tak nak puji. Aku jenis tak suka puji depan-depan orang. Tak macam tu orang dia. Aku puji tak suka. Tak boleh. Tak boleh. Aku tak suka. Aku jenis biar orang tu tak nampak yang aku tengah puji dia. Macam tu. Aku suka macam tu. Tapi orang dengar suara kau. Ya, dengar. Okey, tapi kau tak pandang aku puji kau. Nampak tak? Beza kat situ. Okey, last. Aku cuba try sekali, eh. Eh, comel je, mama. Basah. Takkan macam takkan sama macam tu sekali. Takkan dengan aku kau basah. Eh, Mat. Kau ni takkan lah kau. Aku ada banyak gambar kau lah. Oh, takkanlah kau berselera dengan aku. Aku pelik juga bila-bila kau berselera dengan aku. Eh, mana mahu tak seleranya. Kau pun kadang-kadang selera dengan aku. Eh, takkanlah aku selera dengan kau. Aku pun ada cerita. Wah. Kalau aku suka lelaki pun aku pun ada taste lah. Memanglah muka kau clean, kau kulit cantik semua benda. Tapi pun aku ada cerita rasa lah. Aku nak yang macam mana semua benda. Mat. Alah. Aku ada satu surprise. Apa dia? Yap. Nombor ekor? Apa? Aduh, surprise tiga apa? Kamera ni. Tiga kamera ni susah lah eh. Oh, memang lah. Phone Cina. Bapak kau phone Cina. Kau nampak tak? Adik ni dah duduk lukas. Apa tu? Mimi buat apa tu? Like video kau? Like tu. Ah, habis tu nak apa? Benda lepas tu tak tanya macam pun kat kubur pun nanti. Tak adalah Mat. Dia macam nak bagi nombor kat aku. Wah, kau main kubur pula. Okay. Ah, yelah. Wah, kau main kubur kau eh? Tak. Kan cakap kan bagi tahu benda yang betul. Benda. Aku suka kau macam ni. Comel je Mat Kandu ni. Comel je Mat ni macam sibat. Ya, telinga terkeluar. Kau nak tahu tak, kau nak tahu tak macam mana nak comel? Macam mana? Sebab comel okay, very full tau. Kalau aku rasa engkau cangkok, engkau kan tak comel kan? Kau jenis-jenis macam maskulin kan? Aku jenis kalau kau nak comel, kau makan berry full. Dengan berry full ni bukan setakat boleh comelkan kau. Berry full ni mampu untuk kawal kau punya macam kau ada masalah boncik ke, ada lemak-lemak berlebihan ke. Dia boleh buah, dia boleh kawal kita dan hit. Tekan beg kuning sekarang kalau tak percaya. Yang mana yang nanti tekan beg kuning. Tak. Sekarang ni, tu hari kau dah paksa orang jual. Sekarang ni kau paksa aku pula. Eh, aku tak paksa kau jual. Aku paksa just promote dekat engkau lah. Kau nak ambil, tak nak sudah. Sebab apa kalau aku tengok, aku berkawan kau lama, betul tak? Memang banyak kena repair. Bila kena repair, aku ni. Saranan. Kawan-kawan kena bantu kawan. Engkau mentang-mentang kau pakai makan berry full tu sekali-sekala je. Engkau main shaming-shaming aku gitu je, eh? Kiwak dia korang. Wah, dia main shaming-shaming aku gitu je. Eh, hey, kau elok sikit. Muka aku ni, aku dah 32 tahun tau. Tak makan berry full pun aku okey tau.
Ah, 30 tahun hidup. Ada orang nak? Macam nak DC? Tak, katanya. Sebab apa kawan aku makan body food, umur dia 33. Tak ada orang nak. Start makan ni, umur 34 ada dah. Terus kahwin. Ya, yeah, paling-paling pun orang yang try dia tu sama-sama beli berry full tu je. Ya, yeah, sebab tu kan cakap berry full ni boleh dapat jodoh juga untuk kau. Kalau kau nak makan tekan baik kuning sekarang. Kau pinggir? Sebab kau umur berapa? Aku, 32. Kalau kau ikutkan orang cakap aku 32. 32, betul tak? 32 tak ada jodoh lagi. Kau ada tinggal dalam 8 tahun lagi sebelum masuk rumah orang tua-tua. Kau kena pinggir. Eh, Muhammad, kau dengar sini eh, Muhammad. Jangan sampai kau yang nanti sampai 32 kau takkan kahwin. Masa tu aku dah 38, aku ambil berry full tu, aku letak ke muka kau. Kau pakai lagi berry full ni, dah 38 kau pun takkan kahwin. Ah, kau nak? Ya, yeah, tapi aku kan berapa umur lagi muda pada kau. Maksudnya aku prepare untuk kau. Sebab kau cuba bayangkan, kau kan 8 tahun lagi. 8 tahun lagi lah, sebelum masuk umur tua-tua ni. Kau kena ada macam, kena ada anak, kena ada isteri untuk jaga kau nanti. Takkanlah kau nak suruh orang tak kenal buka pampers kau, betul? Mesti lah kau nak isteri kau. Betul tak? Benda ni kena prepare. Betul makin berry full, beli berry full sekarang. Wah, kau babi, kau bapak jauh kau punya travel sampai aku pakai pampers. Tak, ini kita ni kena fikir ke depan. Mat, kita kena fikir ke depan, Mat. Ya, Mat, memanglah kena fikir ke depan, Mat. Takkanlah lagi 8 tahun aku dah pakai pampers. Ya, benda tak mustahil, betul tak? Manalah tahu. Kalau tengok gaya pada kau ni banyak fikir cepat ni usul ni. Ah, betul. Ya, betul. Tekan. Bos. Bos! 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 Oh, bos! Dia main telefon, bos! Main waktu kerja, main telefon, bos! Ini last dia kerja. Lepas dia kerja, dia kena buang. Lepas dia kena buang kerja, saya last berkawan dengan dia. Lepas aku ingat bos aku dah balik. Mungkin hari ni adalah hari terakhir saya berkawan dengan Mambang. Okay, kalau sikit-sikit dah kan. Ha, kira yang mana yang macam Totokom. Macam Mambang ni, dia asyik macam dia tak berani dengan bos dia. Kalau kau rasa macam nak berani dengan bos kau, makan berry full. Sebab apa dengan berry full ni kau akan jadi berani dengan bos kau. Tekan back kuning sekarang. Sebab apa tengah sale ni 10-10-10 ni. Tekan apa kuning sekarang. And live teruskan nak. Ya, macam mana. Ajak dia jual berry full ke dah. Tadi live lalat dia kerja situ. Bukan Mambang kan dah di Maria. Ya, dia kawan saya dah lama dah. Saya berkawan dengan dia orang semua benda. Sebab tu saya tak kisah. Nak bagu lah. Penat lah kan nak Abang Alif masuk lah Muhammad. Ada Abang Alif ke? Abang Alif tak ada lah Muhammad. Abang Ali tak masuk. Dah beli Walid. Kalau kening tebal boleh makan body full tak? Boleh. Dia jumit jangan. Oh, je. Jangan makan. Nak mulang kat atas boleh makan. But it's fine. Cik orang mana boleh borak lah. Saya suka yang boleh bercakap. Bila orang boleh bercakap dengan saya, saya tahu lah modal untuk borak macam mana. Walik siapa pula Waliknya? Mana ada Abang Alif? Abang Alif busy lah. Macam mana Abang Alif? Abang Alif takde lah Muhammad. Benda? Umar abang? Benda? Buat apa? Benda? Menyanyi, saya nak menyanyi modal apa? Menyanyi kalau saya nak modal borak. Sekejap sikit orang lain eh, modal borak pula.
Wih, saya minat tau kalau saya dapat orang boleh bercakap dengan saya. Saya suka sangat orang boleh bercakap dengan saya. Sebab saya kena orang faham orang tu dulu, kena ni semua benda, baru saya boleh ajak dia borak. Kalau tak susah saya nak ajak borak. Nampak rambut kena? Ya Allah, saya bukan perempuan. Nampak rambut tak boleh. Steady lah nampak rambut, biasa. Jangan nampak kemaluan je. Nampak kemaluan sakitlah saya. Bigo jangan ngasih nak borak dengan kanda. Saya nak imbat-imbat orang lah korang. Korang pergi live. Saya imbat-imbat tapi jangan. Tapi jangan. Assalamualaikum. Ui. Hello. Hello. Apa ni? SS card aku tak tahu kat mana Mat. Aduh Amir. Mana tahu. Hai. Dah makan? Dah makan nak? Patut saya tanya awak. Awak dah makan belum? Saya belum makan lagi. Awak kenal saya ke? Nama awak Intan kan? Intan dot. Intan dot hook cap. Intan hook cap. Betul. Ya. Oh, Mat. You. Hai. Hai. Nama awak memang Intan lah. Nama saya Intan. Nama awak memang... Nama saya memang Intan lah. Nama awak sebiji macam nama kawan saya. Oh, ya ke? Nama awak Intan. Kawan saya lelaki. Betul. Nama awak Intan. Kawan lelaki Tan juga. Tapi nama depan dia lain lah. Bukan I-N. Dia S-E. Setan. Itu kawan saya. Kawan saya. Faham. Bukan saya. Itu kawan saya. Kawan awak tu? Ha? Ex-boyfriend saya. Misalnya ex-boyfriend saya. Dia setan tu. Oh, ex-boyfriend awak. Ex-boyfriend saya lah tu. Oh, mungkin. Mata tu kena. Saya tertumpu pada topi. Mata saya memang tumpu pada topi. Kau ni jangan macam-macam komen saya. Saya tumpu topi. Saya tengok topi. Tengok topi cantik kan? Cantik. Awak sekarang nak... sekarang ni New Era tengah buat sale. Awak jual New Era punya ke? saya pun pakai New Era tau. Kau main Ryan tu, tahu. Saya pun pakai New Era juga. Oh, ya ke? Saya pakai New Era. Saya banyak topi New Era. Ada kan? Ada dekat dalam. Collect banyak saya topi New Era. Oh, ya ke? Sama lah. Saya pun Kelantan juga. Yelah. Cuma topi. Suka. Yelah. Macam topi saya dah banyak. Cuma macam yang tak banyaknya kenangan kita lah. Itu. Tak ada lah cadang. Saya bergurau je lah. Kau nak dapatkan baju pun tekan baju kuning sekarang lah. Tak ada lah. Tak ada apa-apa lah. Tekan baju kuning sekarang nak dapatkan baju full. Ya Allah, tak ada apa lah. Gurau je lah. Sedap ke baju full tu? I tengok all over TikTok kan? Betul. Baju full ni contoh kalau macam akak intern ada masalah macam kitaran head tak stabil lagi semua benda. Lepas tu ada macam lemak-lemak berlebihan, perut ke depan semua benda boleh makan baju full. Baju full ni macam boleh keluarkan angin, toksik dalam badan. Betul. Saya pun makan. Kalau nak akak masuk live saya tekan baju kuning. Baik. Nanti saya yeah. Beli 10. Nanti awak beli 10 betul eh. Saya dah ramai kawan macam ni cakap nak beli lah. Tak beli pun. Jaga kekanda ni buaya, tahu. Mana ada, takkanlah cakap macam tu. Awak tak kenal lagi lah. Akak try tanya kekanda ni buaya ke? Mana ada. Tak. Saya orang yang baik. Baik orangnya. Okay. Awak, saya kena beransur dulu. Nampak. Tahu? Awak jual lah apa yang patut dekat live tu. Awak macam jual topi je. Okay? Saya jual topi. Okay? Awak jaga diri tau. Okay, terima kasih. Jaga mata, jaga hati. Kita. Okay? Bye awak. Jaga mata je kan lah. Saya pula pesan dekat dia. Jaga mata je. Saya pula pesan dekat dia. Buaya dah mengganas. Dasar buaya. Hidup buaya. Jaga mata je Walid. Kami report Umi kejap lagi. Saya imbat orang je. Semua salah saya. Saya imbat je pun. Takkan salah juga. Saya kan imbat. Saya mana tahu. Saya imbat je. Makan dia kena. Kalau kosium, kanda cakap lorak faham. Tak boleh. Pakai tudung elok-elok. Akulah rembat lagi kan. Bila dari sadar mana? Kat rumah dia lah Muhammad. Kanda post 3 kali. Alah, dia tak marah. Dia layan je. Dia okey lah. Saya suka. Okey, saya jujur kat korang. Saya ni bukan senang-senang nak imbat orang. Sebab saya imbat sebabkan kalau siapa ya. Kalau saya stay lama tu, maksudnya orang tu boleh berdialog dengan saya lah. Kalau orang tu boleh berdialog dengan saya, saya happy. Kalau contoh kenapa saya selalu gerak kan. Kalau tengok bye-bye semua benda kan. Maksudnya orang tu tak boleh nak dialog dengan saya. Tak boleh nak bercakap dengan saya. Saya tak boleh nak carry dia.
tak boleh macam nak bawa dia berborak semua benda. Ah, itu masalahnya. Kalau saya boleh borak, saya tahu puan nak borak, senang lah. Mana anak-anak kandar? I'm so sorry, I'm busy, bye. Apa benda lah yang duk invite. Rosak TikTok ni nak pergi. Busy terus. Ya, busy. Kalau macam tu gayanya terpaksa jadi busy. Memang busy. Tiba-tiba busy je. Betul-betul minta maaf. Tembikai kan dah. Tembikai engkau, tembikai. Itu buah nangka orang panggil. Engkau mudah-mudah engkau je tembikai. Buah nangka tu. Tak buah nangka, buah nyok. Buah nyok yang lama-lama punya. Jaga mata kan lah untuk Umi. Umi mana pula Umi ni? Umi Ahnya ni Ina Azman. Eh, takkan aku invite akak Ina? Tak nak akak Ina Azman. Akak Ima, akak Ina bukan akak Ina. Dia terdating lah kalau gitu. Nak kebusu kan lah. Ada sakit perut kan lah. Mana ada. Kau tekan kau sementara. Sementara stop masa ada. Tekan beg kuning sekarang. Tekan beg kuning sekarang. Penat lah aku. Farida buat live. Live dengan Dain Trisha. Indonesia ada bahaya balik ni kalau Umi tahu ni habis balik. Apa ni? Kalau Abang Alif masuk tadi, ya boleh live lama-lama. Umi kan balik. Dah sold ke? Belum lagi. Sold up lama ni kalau nak sold up ni. Banyak lagi barang ni Muhammad. Takkanlah dah nak sold. Aduh Muhammad. Tak ada orang ajak seborak tak nak. Balik terima kasih tau. Mat tak post konten kali ni. Saya tak tahu sekejap saya dah tengok konten saya macam mana. Okay. Okay pergi dia. Korang dah tengok belum konten saya korang? Kita okay pergi dia. Korang dah tengok belum konten saya korang? Aduh. Aduh. Share-share lah. Like sikit kan lah. Ya, like sikit. Biasalah. Dah tengok. Dah. Nanti korang share lah video saya sikit. Dekat Titi. Suruh orang tengok. Jangan lupa tengok. Video kandar semua benda. Share lah. Saya tak minta apa-apa pun. Minta di-share je saya punya video. Dah tengok lah balik. Terima kasih. JJ lah. Gitu je lah. Ni ambil pak-pak yang fully-fully sangat. Ambil pak-pak yang setengah-setengah mati. Setengah matiku. Ku akan menjemputmu. Umi live kan tau? Itu hari you cari saya singing. So saya tak dapat. It's angkat. Okay baby, it's okay baby, it's okay. Suddenly I become your baby, right? Yeah. Baby. But yes. I rindu you tota. Apa, you sudah rindu saya. Tapi you sudah lama tak jumpa saya. Yes, macam mana I rindu sama you? Apa? Tipu. Betul. Lala. Oh, Lala. You sehat mau, tak sehat? You mau klik PK dulu ah? Eh, tak mau. Saya mau sekejap saja invite you. I ajar invite untuk rindu saja. Oh. Ya? Yeah? Sebab kalau macam cakap-cakap oh, itu TikTok akan... Ada apa masalah macam? Oh ya ke? Saya okey je. You okey? You hari-hari cari orang cakap, eh saya rindu lah. Tak tipu lah, Amoy. Tipu ha? I tak boleh nak klik sama you sebab I tengah bag kuning, yellow bag. Yellow bag? Yellow bag kuning, bag kuning. Bag kuning? Yellow bag? TikTok short, selling. Aha. Tengah menjual. Cannot PK. You sekarang ialah seller macam. Yeah, I'm seller. Yes, I'm seller. Yes. Oh, so tak boleh. Tak boleh ni. I saja invite you sebab I rindu sama you. You ada follow saya punya Instagram ah?
Tak ada, saya tak ada follow you punya Instagram. You you click saya punya profile, saya ada tulis punya. You sudah follow saya, saya follow you. Oh, you follow I lah. You, I bagi nama I kat you. Ayo, nanti you tak mau follow saya. Cakap rindu-rindu tak ada punya. Okay, I follow sekarang. I follow sekarang, okay. You bagi you punya Instagram, I tulis. Tak, saya sudah jumpa you. Nanti ya. Okay, mana you punya? I follow terus ni. Mana? S. Double S, double S. Double S eh, double S eh. S. XL. XL? XL. Saya seluar. Ah. XL? 321. Oh, ini. Ya. Oh, kamu tak follow. Saya tak tahu ini. You got apa? Kamu tak follow. You follow saya dulu, nanti saya follow. Udah. Saya tak jumpa you. Dan. Dan ah? Okay. Oh iya, ada tag punya. Alah. Okay. Ayo. You jaga diri, okay? Ya, my handsome. Oh. Eh, I mau tambah bagi tahu you. Jujurnya, I suka Amoy. You suka, saya tahu lah. Saya pun suka abang mah. I suka Leng Loy. Yalah, saya pun sama. I Leng Chai. Ya. Nanti jangan lupa balas I punya DM, okay? Okay. Bye. Nanti ya. Okay, bye. DC I. Okay. Bye. Leng Loy. Aku dapat Chinese boss. Mana duk Mimi, duk invite ni? Mana Mimi ni? Beria. Memang beria pun. Walid lah dengan Mimi. Dia tengah makan KFC tu. Dia tak invite saya lah. Tu mai dah mood boya. Boya berhasil kena. Kita boya tak main boya Malaysia punya. Kita main boya Chinese punya. China punya. Hello, buat tatak sama mati tu. Baju homeboss ada RM1 kena. Saya tak jual lah Muhammad. Umi live lah Walid. You. Cina Muslim lah terkenal. Janji Chinese ni. Saya suka amoy-amoy. Kulit-kulit licin. Itu saya punya cita rasa ni. Kenapa Muhammad Chen tu amoy Malaysia? Biapin ni. Baju homeboss RM1 ada tak? Saya tak jual Muhammad. Daddy Hood kena. Mana Daddy Hood? Umi tengah live dengan tu. Biarlah dia live. Luaskan lagi taste kau boya steady. Hidup budak boya. Okay korang, saya nak beritahu korang satu benda lah. Dalam hidup ni ada dua benda yang kita kena kejar, iaitu masa